zikir bersama-sama dengan saya. Nafaskan zikir bersama-sama dengan saya sampai saya kata tiap, barulah tiap. Pejam mata semua. Pejam mata. Saya akan mulakan dengan zikir-zikir. Ikut berzikir bersama-sama dengan saya. Nafaskan zikir bersama-sama dengan saya dulu. Okay. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ikut-ikut ha? La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin muhammadur rasulullah shadiqul wahdil amin. A'udzu bikalimatillahi tammat. A'udzu bikalimatillahi tammat. A'udzu bikalimatillahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa min syarri ibadihi wa min hamazatis syayatin wa an yahdurun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka a'lal darajat wa tubtiruna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nas azhib ba'sa isbi wa anta syafi la shifa'a illa shifa'u shifa'an la yughadiru saqama wa la alama wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Yang berikut berdoa bersama-sama dengan saya. Ya Allah, ya Allah ya Tuhanku, pada hari ini aku memohon kepadamu, permudahkanlah urusan rawatanku. Setelah sekian lama, aku diganggu, dikhianati oleh makhluk jin, syaitan-syaitan, serta iblis yang tidak bertanggungjawab, mengkhianati diriku, jasadku, keluargaku, serta seluruh keturunanku. Ya Allah, dengan rahmatmu, ya Allah, dengan keberkatan ayat-ayat Al-Quran pada hari ini, engkau putuskanlah simpulan-simpulan sihir, engkau hancurkanlah ikatan-ikatan sihir, engkau musnahkanlah jin-jin yang degil yang berada di dalam tubuhku. Ya Allah, sembuhkanlah aku dari kesakitan ini buat selama-lamanya. Saya mewakili diri saya, ahli keluarga saya, serta seluruh keturunan saya, ingin memutuskan dan membatalkan segala perjanjian dan ikatan di antara diriku, keluargaku, serta seluruh keturunanku dengan makhluk-makhluk jin ini. Amin ya Rabbal Alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam syai'ul lahul al-fatihah. Baca al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, Pak. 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 Iya, Pak.
pejam mata, diam dan dengar saja. Pakcik rasa macam mana pakcik? Sedih macam mana? Rasa sedih ke macam mana? Rasa sebab pilu sayur ni tu. Ha? Okay, tak apa lah. Pejam mata, tak tangan tak bawah. Tangan tak tak lutut. Okey, bekas tu pegang. Bekas parti yang saya bagi kecil tu letak di atas riba. Tisu pegang di tangan. Okey. Tisu pegang di tangan. Kalau rasa nak muntah, muntahkan dalam bekas yang saya bagi. Tisu tu untuk lap mulut, lap mata, lap hidung. Kalau rasa nak muntah, angkat bekas tu dekat-dekat dengan mulut. Okey. Takut nanti termuntah atas tudung, atas baju. Okey. Okey. Pejam mata. Diam dan dengar sahaja bacaan saya. Jangan ikut, jangan ulang, jangan zikir dalam hati. Nak muntah, muntahkan sahaja. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. وَلَقَدْ عَلِمُونَ مَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض
وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ لَا إِكْرَاهَ فِي الدِّينِ قَدْ تَبَيَّنَ الرُّشْدُ مِنَ الْغَيِّ فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ اللَّهُ وَلِيُّ الَّذِينَ آمَنُوا يُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّاغُوتُ يُخْرِجُونَهُم مِّنَ النُّورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون اخرج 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 قال فارج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال فارج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين يا معشر الجن ini merupakan satu seruan tunjukkan nasihat, dakwah serta ancaman kepada bani-bani jin. Ini merupakan seruan dakwah kepada bani-bani jin. Ini merupakan seruan dakwah kepada bani-bani jin. Perbuatan kamu wahai makhluk jin menceroboh masuk ke dalam tubuh badan manusia, sama ada kamu adalah jin-jin saka keturunan dia ataupun kamu adalah jin-jin sihir yang diantar oleh manusia yang berdendam atau dengki kepada dia, jin-jin asyik, jin cinta atau apa juga alasan kamu wahai makhluk jin, perbuatan kamu menceroboh masuk ke dalam tubuh badan manusia adalah haram. Ukhruj, ukhruj, ukhruj ya Allah, keluarlah kamu wahai musuh-musuh Allah, keluarlah kamu wahai musuh-musuh Allah. Aku mengisyaratkan dengan azan, aku mengisyaratkan dengan azan, kamu naik, naik daripada perut, naik ke dada dia, naik ke leher dia dan muntahkan keluar. Sekarang kamu hanya ada dua jalan sahaja untuk keluar, sama ada melalui jari-jari kaki dia ataupun kamu boleh muntahkan keluar melalui mulut dia. Naik, naik terus, naik daripada perut, naik ke dada dia, naik ke leher dia dan muntahkan keluar sekarang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ukhruj, ukhruj, ukhruj. Qala fa'ruj minha fa innaka rajim wa inna 'alaika al-laknata ila yaumiddin. Ya mangsurudin, ya mangsurudin, perbuatan kamu wahai makhluk menceroboh masuk ke dalam tubuh badan manusia adalah haram. Ukhruj, ukhruj, naik terus, naik, naik daripada perut, naik ke dada dia, naik ke leher dia dan muntahkan keluar lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qulu sami'na wa ata'na
Afranaka Rabbana wa ilaikal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhidzna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Kenapa kamu ganggu dia? Kenapa kamu ganggu dia? Kamu nak apa daripada dia? Hah? Kenapa kamu ganggu dia? Ya, mamsyarajin. Kenapa kamu ganggu pesakit ni? Perbuatan kamu, wahai makhluk jin, menceroboh masuk ke dalam tubuh badan manusia adalah haram. Ukhruj, ukhruj, ukhruj. Nak keluar ke nak keluar? Sakit keluar. Sakit ke? Sakit ke? Boleh keluar tak? Boleh keluar tak? Apa dia? Tak nak keluar? Tak nak keluar? Tak nak keluar, biar sakit saja kamu dalam ni. Kalau kamu tak nak keluar, biar kamu hancur dalam badan dia. Nak keluar ke tak nak keluar? Betul tak nak keluar? Betul tak nak keluar? Ya Allah ya Tuhanku, jin ini telah zalim terhadap sakit ini. Dia ingkar dengan dakwah ini ya Allah. Maka azan ini akan mengazab jin ini. Nak keluar ke tak nak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pegang tas. Pegang tas. La ilaha illallah. Pegang tas. Kurban kurban. Ukhruj. Ukhruj luaris wa ayyub iznada rabbana maka dia berdoa anta amar rahimin wa ayyub iznada rabbahu anni maka dia berdoa anta amar rahimin. Ukhruj, ukhruj luaris, naik daripada perut, naik ke dada dia, naik ke leher dia, dan muntahkan keluar. Ukhruj, ukhruj, ukhruj indu Allah. Keluarlah kamu wahai musuh-musuh Allah. Keluarlah kamu wahai musuh-musuh Allah. Allahumma abtil aza sehro biquwwatika ya jabbar samawati wal ard. Allahumma abtil aza sehro biquwwatika ya jabbar samawati wal ard. Ukhruj. Semakin kamu melawan, semakin kamu akan sakit, semakin kamu akan tersiksa, semakin kamu akan hancur. Ukhruj, ukhruj. Pegang kat surga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikati wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Innad dina indallahil islam. Innad dina indallahil islam. Innad dina indallahil islam. Wa makhtalafal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu ba'yan bainahum. Wa may yakfur bi ayati llahi fa inna allaha sari'ul hisab. Ukhruj ya mamsyaradin, ya mamsyaradin, sesungguhnya aku bukanlah musuh kamu, sesungguhnya aku bukanlah musuh kamu, sesungguhnya aku bukanlah musuh kamu. Aku hanyalah manusia yang bertugas untuk memberi kamu peringatan. Aku bertugas untuk berdakwah kepadamu.
dan seterusnya aku nak membantu kamu menyelamatkan kamu daripada kemurkaan Allah Subhanahu Taala. Keluar. Kamu tak takut dengan Allah ke? Tak takut dengan Allah ke? Tak takut api neraka ke? Tak takut api neraka? Nak masuk neraka? Kamu nak masuk neraka ke? Ukrush, keluar. Keluar. Kalau kamu tak nak keluar, kamu yang akan sakit. Kamu yang akan terseksa. Kamu yang akan hancur. Ukrush, ukrush, ukrush yang Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, dengan rahmatmu, ya Allah, dengan keberkatan ayat-ayat pembatal sihir ini, ya Allah, Engkau putuskanlah dan batalkanlah segala perjanjian-perjanjian sihir. Engkau hancurkanlah segala ikatan-ikatan sihir. Engkau musnahkanlah jin-jin yang degil yang berada di dalam tubuh badan sakit-sakit. Ukhruj, keluar. Naik. Naik daripada perut. Kenapa kamu ganggu keluarga ni? Kenapa kamu ganggu ahli keluarga ni? Ukhruj, ukhruj, ukhruj. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa auhayna ila Musa an alqi 'asaka fa idza hiya talqafu ma ya'fikun. Fa waqa'a al-hamaku wa batala ma kanu ya'malun. Fa quribu hunalika wa anqalabu sahirin. Wa ulqiya as-saharatu sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihas sihru inna allaha sayubtiluh. Inna allaha sayubtiluh. Inna allaha sayubtiluh. Inna allaha la yuslihu amalal mufsidin. Wa yuhiqqu allahu alhaqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Innama sana'u kaidu sahir. Wa la yuflihu as-sahiru haisu ata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u. Innama sana'u kaidu sahir. Wa la yuflihu as-sahiru haisu ata. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum. Wa ma ramaita iz ramaita walakinallaha rama. Waliyumliyal mu'minina min ubala'an hasana. Innallaha samiyun alim. Bismillahirrahmanirrahim. Urus, lu habis, habis. Naik, naik, naik daripada perut. Naik ke leher, naik ke leher. Dan muntahkan keluar. Semakin kamu melawan wahai makhluk jin, semakin kamu akan sakit, semakin kamu akan terseksa, semakin kamu akan hancur. Ukhruj, ukhruj. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahu al-Malikul Haqq. La ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Faman yad'u ma'allahi
hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Bismillah. Allahumma rudda sihra ila sahir. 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 Nak keluar ke tanah keluar. Nak keluar ke tanah keluar. Aku nak bantu kamu nih. Aku nak bantu kamu nih. Bertaubat kamu wahai makhluk jin. Bertaubat kamu wahai tukang sihir. Bertaubat. Nak aku bantu tak? Boleh bertaubat? Boleh tak? Aku tanya dengan baik ni, boleh tak bertaubat? Nak keluar tak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya 'ala shalah. Amsalun nabribu halin nasi la'allahum yatafakkarun
huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwa ar-rahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddusus salam al-mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yusrikun huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Dua, ukhruj, naik terus, naik daripada perut, naik ke dada dia, naik ke leher dia, dan muntahkan keluar aku juga, ukhruj. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lau anzal qul huwa ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaba yahdi ila rusyd fa amanna bih wa lan nusyrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wa la walada wa annahu kana yaqulu safihuna 'ala falam taqtuluhum walakinna allaha qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakinna allaha rama waliyumliyal mu'minina min ubala'an hasana inna allaha sami'un alim. Keluar cakap, keluar, ukhruj, keluar terus, naik daripada perut, naik ke dada, naik ke leher dia dan muntahkan keluar. Aku mengisyaratkan dengan azan lagi sekali lagi. Aku isyaratkan dengan azan, keluar ikut jari-jari kaki dia ni. Keluar. Allah. Jangan mata masih. Jangan buka-buka mata. Jangan tengok orang sebelah. Allah. Aku isyaratkan dengan azan, keluar ikut kaki dia. Keluar. Boleh keluar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu degil, nanti dia akan minum air jambi, dia akan mandi, dia akan beramal, hancur kamu dalam badan dia. Aku bagi kamu peluang untuk keluar secara baik, sebelum kamu hancur, sebelum kamu terbunuh, sebelum kamu musnah dalam badan dia. Keluar. Ukhruj. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbil falaq min syarri ma falaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min syarin waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad timbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa qizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallin salaman tammah allazi tanhallu bihil uqad
وتنفرج به الكرب وتغدى به حوائج وتنال به الرخيب وحسن القواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفسه بعدد كل مهضوم له بسم الله أرقيكم والله يشفيكم من كل داء يؤذيكم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله السميع البصير الذي ليس كمثله شيء وهو بكل شيء عليم بسم الله الخالق العليم الذي ليس كمثله شيء وهو الفتاح العليم بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو العليم الخبير بسم الله الذي ليس كمثله شيء وهو العليم القدير بسم الله العزيز الكريم الذي ليس كمثله شيء وهو العزيز الكريم بسم الله الغفور الرحيم الذي ليس كمثله شيء وهو الغفور الرحيم والله خيرا حافظا وارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الوافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين ويشفي صدور قوم مؤمنين يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وإذا مرضت فيشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين يا الله يا تهانكو dengan rahmatmu ya Allah dengan keberkatan surah Al-Fatihah engkau sembuhkanlah ya Allah sakit-sakit ini semua sekali baca surah Al-Fatihah dengan niat untuk kesembuhan diri Al-Fatihah langsung boleh buka mata bersifar dulu astaghfirullahalazim buka mata duduk sila dulu okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikut selawat dengan saya dulu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ambil air kat depan tu, pegang, baca Al-Fatihah ayat kursi 30 selawat 3 kali. Baca Al-Fatihah ayat kursi 30 selawat 3 kali dan minum air. Pegang tawar tu. Saya dah pegang tawar tu. Minum air. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. Suhaila. Sifar. Inaisi. Bismillah.
Minum dah tu. Tenang-tenang minum. Okey, tak apa lah. Alhamdulillah. Okey, minum lagi. Kasut tu kat, kasut tak bawah. Buat kasut tak kat bawah. Kasut tak kat bawah. Kita letak kapet lah tu kan. Bawah tu letak bawah terus. Ha, kita letak kapet dah ni kan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Tenang-tenang selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tenang-tenang selawat ni. Kena mula. Itu. Okey, telan. Stop. Okay, Alhamdulillah. Dan segala rawatan itu saja. Saya bacakan ayat ruqyah sambil saya tepuk, sambil saya picit. Okay. Okay, dengar saya. Okay, rawatan itu saja. Saya bacakan sambil saya tepuk, sambil saya picit. So, kebiasaannya pesakit akan ada reaksi-reaksi lah. Terbatuk, muntah, sendawa dan sebagainya. Okey. Ha, reaksi ini setiap orang tidak sama. Ada orang muntah, ada orang menjerit, ada orang kerasukan dan sebagainya. So kita jangan pedulikan reaksi apa. Okey. Ha, kita dengar saja ayat ruqyah, insya-Allah akan ada kesan-kesan untuk kesembuhan. Dan saya juga dalam buat rawatan dengan saya, saya tak suka sangat nak takwil. Ini sihir ke, ini saka ke, ini apa ke. Kesemuanya adalah gangguan jin. Sihir pun dari gangguan jin, saka pun daripada gangguan jin, histeria pun daripada gangguan jin, tersampuk pun daripada gangguan jin. Dan saya rawat, saya baca kesemua ayat-ayat ruqyah merangkumi kesemua jenis gangguan jin. So insyaAllah semua akan kena. Okay, saya nak terangkan dari segi panduan minum. Ha? Tengok kat saya ya. Raila, tenang dulu. Raila, tengok saya ni ya. Okay, saya akan, air macam saya bagi tadi, air jampi secawan. Akak, sini tengok. Ha, tengok ke dia apa saya yang rawat. Okey. Dia membantu saya ke? Ha, tengok saya, okey. Air macam saya bagi tadi, air jampi secawan, garam halus masukkan secubit, limau sebelah. Okey, limau potong dua, sebelah tu pula masukkan dalam cawan. Air jampi secawan, garam secubit, limau sebelah. Okey, sebelah buat minum pagi, lagi sebelah buat minum petang. Okey. Itu dua waktu yang paling afdal untuk minum air jampi, pagi dan petang. Okey. Waktu-waktu lain, saya juga sangat menggalakkan minum air jampi yang banyak. Okey. Sehari itu kalau boleh, habiskan 1 liter air jampi. Okey. Ha, itu untuk minum. Okey. Waktu-waktu lain itu terpulang lah. Waktu pukul 10, pukul 2 petang, lepas asar, sebelum tidur. Ha, waktu-waktu lain, tak perlu guna limau. Air jampi dan garam secubit sahaja. Okey. Itu untuk minum. Untuk mandi pula, air biasa 1 baldi besar, air biasa, air jampi masukkan secawan, garam halus masukkan segenggam dalam baldi, limau, belah, perah, ramah-ramah, kacau dalam baldi. Air biasa 1 baldi besar, air jampi secawan, garam segenggam, limau sebiji, belah, perah, ramah-ramah, kacau dalam baldi. Mandi dahulu dengan air biasa, bilasan baru buat mandi limau. Mandi limau ni sebaik-baiknya buat sebelum maghrib. Okay, di antara waktu asar ke waktu maghrib. Kalau kerja balik dewan ataupun kerja shift, boleh ubah suai waktu mandi itu mengikut kesesuaian masing-masing. Okay, itu sahaja daripada saya. Rawatan hadiahkan seikhlas hati. Okay, saya tak menetapkan bayaran. Kebiasaannya pesakit yang baru first time datang jumpa dengan saya, saya memang akan buat ramai-ramai. Saya akan scan dan rukyah ramai-ramai. Sebab saya pun tak tahu tahap gangguan masing-masing. Untuk rawatan susulan terpulang atas masing-masing, sama ada nak buat personal ataupun secara ramai-ramai.
Kalau ramai-ramai ini percuma, kalau personal itu saya akan tetapkan bayaran. Okay? Tadi saya ada bagi pakai minyak wangi. Minyak wangi kasturi itu sebagai penindik. Okay, itu harga RM20. Harga kasturi kijang ataupun kasturi hitam boleh pakai. Berwangi-wangian terutama sebelum nak tidur. Okay? Saya ada mandian gel bidara. So macam dia tu boleh ambil mandian gel bidara, sabun bidara buat sabun badan pun boleh. Ataupun balm ni. Balm ni juga boleh sapu di sendi-sendi. Tadi yang sapu kat tapak tangan tu. Kalau sakit lutut, sakit punggung lali, sakit pinggang, boleh sapu balm tu. Balm harga RM30. Mandian gel harga RM30. Tadi saya ada spray wangi. Spray wangi tu untuk pagar rumah. Spray di dalam rumah, spray di langsir-langsir, di bantal, di selimut, tempat tidur, katil, guayan, dalam kereta, okay, untuk bantu halau gangguan jin yang ada dalam rumah. Untuk anak makcik juga boleh ambil minyak bidara ni. Minyak bidara ni kalau botol kecil RM10, botol besar tu harga RM25 untuk buat sapu kat kawasan-kawasan kulit dia lah, kalau nak ambil lah. Kalau macam minyak tu dia tak ada rasa, tak ada rasa apa-apa lah. Panas tak ada rasa, tak ada rasa, memang sesuai untuk kulit lah. Kalau balm ni dia ada rasa wangi-wangi yang kita takut dia berpintu-pintu. Okay, rawatan itu saja. Hadiahkan seikhlas hati. Yang mana yang ada muntah, ambil buah balik buang. Cari tempat pembuangan sampah dan buang. Cawat, tolong pergi ke sinki belakang, basuh. Yang mana yang nak ambil barang, boleh ambil barang. Okay, barang-barang pun saya tak paksa ambil yang mana-mana. Boleh ambil yang mana-mana rasa berkemampuan. Saya juga ada kurma ajwa. Kurma ajwa ni salah satu penawar kepada sihir. Amalkan 7 biji setiap pagi kurma ajwa. Okay? Itu saja daripada saya. Yang mana nak ambil barang, nak ambil barang. Yeah.